Riuk banget desa. Riuk-riuk setengah Arab nih. Enggak dapat dong lah. Kan di jenuh menabal tak. Kunde. Kunit tele. Kunit tele li tuji gak tuji. Nyebar. Antinya asuk ting. Antin lah pupu lah pak suik tadi. Asir kuna. Tegak muli tuji. Ini kan ni deh ni nil bal tu bu, kena gati tu bu. Yang kau kan nak apa kan? Ah? Yang kau kan itu tahu ni. Esok kena nega. Allah kau sedih sih apa? Deko, kesi ay. Kau nak terlalu licik. Kira-kira apa ya? Pakar.